Tinggal kayak mama ajan. Ay, ay, ay.
Dua gerbang. Mesin paling itu sih mana? Pinanggang si Bruno. Shot. Nice one. Tawa.
tawa ng boss Flynn. Parang mali ang toko. Hindi mag-copy ka. Parang matawa. Okay, let's go. Three minutes, 26 seconds.
Kami akan saya bos, semua orang semua pelajar semua sahaja ini.
manong. Yeah.
Halo.
Ready for?
5 seconds. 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 5 seconds.